macam ni lah. Okay, boleh. Sini semua berapa biji lah? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 20, 32, 34, 36, 39 biji. 39. Okay, boleh. Okay, ya? Saya buat terus lah. Ya, buat terus. Sini dah berapa lama? Saya sudah berjaga sini dah 4 tahun. 4 tahun. Ini semua resepi sendiri lah. Dari atuk. Satu hari boleh jual berapa bungkus? Bos, satu hari berapa boleh kuantiti Popiah Azhar? Jual? Saya berjaga boleh 1,000. 1,500? 1,000 ha. 1,200. Kalau bulan Ramadan lebih lagi lah. Dekat bazar lah. Ha, kalau bazar. Nanti you datang bazar, nanti you boleh pergi. Okay. You dekat bazar mana? Saya sini. Sini jugalah. Bazar dengan keadaan sekarang dia lain biasa. Saya orang... Orang pasar malam, bukan orang tepi jalan. Ini penjaga PKP punya COVID. Tapi PKR bagi lesen. Kalau tak bersih, tak sedap. Orang pun tak nak. Mana-mana penjaga pun macam tu. Kedai makan ke, tepi jalan ke, mana-mana, rumah pun sama. Okay.